berkaitan dengan Waytha Moorthy. Kita semua ada latar belakang. Macam saya ni dulu parti UMNO. Jadi takkan saya, kerana saya dulu parti UMNO, saya tak boleh masuk Pakatan Harapan. Dia dah, masa itu dia amat kecewa, dia buat kenyataan. Dan kenyataan itu mesti dia nak cuba apa nama, tunjuk kepada orang asing bahawa di Malaysia ini tidak ada keadilan. Tetapi itu pada masa itu. Sekarang ini dia ada dalam kerajaan dan dia tidak lagi pegang kepada apa yang dia kata dulu. Semacam dengan saya, semacam dengan orang yang dulu panggil saya punya apa Mahazalim apa semua ni. Mereka sekarang terima Mahazalim jadi pemimpin. Jadi ada pertukaran lah mengikut masa. There's a petition going on asking for your minister to resign, Mr. Waytha Moorthy. Well, people can make petition. Petition are not necessarily orders for you to resign. If they can make petition, if Waytha Moorthy wants to resign, he can. But he doesn't want to resign. That is a petition, not an order. You also can make petition so that I stop becoming Prime Minister and answering your silly question. The issue here is that while Waytha Moorthy has been appointed a unity minister, the lineup of his staff does not reflect. So people are saying that he's still very much in Hindraf. He's not grasped the fact that he's a unity minister. He's very much into the Indian rights and whatnot. So do you think he's the right fit for him? Give him a chance lah. Dia baru mula lah. Sudah lama boleh betul lah. Now he cannot. I mean, he's starting. The people he knows, he appoints. But he cannot appoint somebody he doesn't know. But most of the people he knows must be from Hindraf or from the Indian community. But unity means you must have Malaysian, Indian, Iban, Kadazan, Dusun.